calon-calon bagi anugerah pelakon pembantu lelaki terbaik drama. Azrahan Rani, Seliga. Badan kau dengan tok kau tu sama aja. Sihirkan orang. Syafiq Nasrin, Sebentuk Kunci Sedetik Cinta. Kawin kat luar ke? Siapa yang jaga ya? Izwan Fitri, Penyapu. Kau tunggu garis, eh? Apa korang nak buat, ah? Syafiq Kyle, Dari Pintu Neraka. Mak, kau buat dajah kat orang kampung ni. Kita orang yang tanggung malu, kata. Mubarak Majid, Jalan Taubat. Kalau kau buat saya, jangan bagi tahu ke kami. Baiklah, pemenang bagi kategori pelakon pembantu lelaki terbaik drama adalah... Siapa? Izwan Fitri, Penyambung.